Okey, assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini saya Syafiq, Aziz, Sumare dan Oscar akan pergi menziarahi pusat kebajikan Al Rayyan dan sempena bulan Ramadan ni kita akan beramal mesra sedikit dan memberi infak insya-Allah. Alright guys, jom let's go. Let's go. Terima kasih kerana sudi menerima kedatangan kami. Saya bagi hadiah. Sini nama Sumare tanah sini. Ada mana Sumare? Tujuh kosong. Salah. Tapi, umur apa? 13. Tanya dengan awak ni. Alhamdulillah, kita dah selesai sesi drama mesra pihak Asrama Kebajikan Al Rayyan. Daripada tu kita ada sedikit infak daripada Yayasan Jeliti dan seluruh keluarga pasukan Jodoh Takzim lah untuk Asrama Kebajikan Al Rayyan. InsyaAllah. Bye. Bye-bye. Bye-bye.